semua, Assalamualaikum. Okay. Today I want to make it a video, different type of video rather than I do the DIY tutorial. But this time I'm going to make about food for today. Nari biasanya kan dia nak buat tutorial mengenai apa macam DIY tutorial lah. DIY tutorial tak ada tutorial apa benda lah. Tapi kali ni Diana nak buat tentang makanan for this time video, for food. Okay. Tapi sebelum tu kan, I'm going to show you. Diana nak tunjukkan gambar kucing Diana pakai baju yang baru tadi Diana beli. Tengok ni. Dan lawakan baju dia. Okay, baju tu tadi bila Diana keluar beli apa? Beli apa ya Allah? Lupa. Oh, okey. Diana punya handphone charger. Dengan barang-barang kucing Diana lah. Ya. Okey, lepas tu dari situlah bila Pak Diana beli barang kucing Diana tu, itulah yang Diana beli baju. That is why I get my cat t-shirt. That belakang dia tulis ada Cina tau, hanya Diana tak tunjuk je. And sama, lepas beli barang-barang kucing Diana terus pergi sepingin lah nak makan mcdonald. Jadi bila Diana pergi mcdonald, there's one meal grilled chicken sandwich. Ya, grilled chicken sandwich. I tak pernah try. Dan tak pernah try. So Diana plan to buy me chicken sandwich with, tapi idea Diana tukar Milo. Ni Milo. And bila Diana beli tu ialah grilled chicken sandwich. Diana selalu kalau beli McDonald, Diana tak suka beli ada lettuce, but I will add cheese. Okay. Di chicken sandwich tu, di dalam dia ada lettuce, cheese. I'm looking at myself actually. Cheese dengan chicken bacon. Tapi Diana tak letak chicken bacon. Diana tak sayur, tapi Diana letak cheese. So kita try. Dia meal jadi kita nanti tengok lagi apa benda yang kat dalam dia. Okay. Oh, when I buy a set meal, I get this one. Kotak dia cute gitu. Tengoklah. Dia tengok muka dia lagi. Dia nak ingat kotak aja cute. Ini lah kotak dah tuan. Kakak cute ni. Macam-macam bentuk ni. Kakak cute. Bentuk jantung ada. Bunga ada. Cute kan? Macam sayang pula nak makan. Okay, sekarang ya Allah macam penyek gitu aku punya burger. Di dalam ini. Okay, aku nak korang nak tahu cerita tak? Aku tak ambil cili dengan straw. Cili orang tu patut kasih. Tisu pun tak ada. Straw aku patut ambil sendiri, tapi aku tak. Tak apalah. Tak apalah. Makan tanpa cili dan minum tanpa straw. Nanti aku tunjuk dalam macam mana minum. Okay, mari kita try ni. Oi. Alah. Aku kata tanpa chicken bacon, lagi dia taruh chicken bacon ni benda ni. Lagi dia taruh benda ni. Sana.
Tengok lagi. Okey. Inilah gayanya yang tidak chicken bakwan dengan lettuce. Sekarang saya mula ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada chicken bakwan lagi. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sedap. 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 Kalau sedap. Dia tak pedas. Tak pedas. Dia rasa macam tak macam McChicken tapi not totally taste like McChicken lah. Terus tengok. Try. Ni potato emoji dipanggil. Ni potato ni kentang. Memang bukan kentang pun macam dia. Apa? Dia rasa is something like wedges. Kan? Seakan wedges. Hanya bedanya ni buat emoji kan. Hancur dah satu bunga. Aku nak makan food. Bye-bye. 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 Tak layan kau. Bye. Bye-bye. Tak layan aku. Tak layan dia nak. Tak apa. Umi makan kucing. Tak layan orang tadi. Pagi-pagi dia tak layan. Okay. Yang mana siapa belum pernah try for the sandwich, chicken sandwich grilled chicken sandwich ni. Okay. Itu kan lebih baik korang try. Sebab apa, jangan tak naklah ada orang kata apa tipu lah apalah kan. Wait, try sendiri. Sebab apa, lain orang lain rasa. Okay, lain idea. Tengoklah dia nak tengok di muka ada muka di sini lagi Okay, lain orang lain rasa. Jadi lain orang lain selera. Tak sama dengan Jana. Jadi try lah kalau nak try. Tak. Okay. Sebelum buat janji tu, periksa dulu duit dalam bank. Jangan nak main janji. Jangan kalau tak ada sukan minum macam ni. Kan? Jangan lupa subscribe. Okay? Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.